Cuba nak tengok pun. Mana cikgu? Sudah dapat kata bola. Don't hit her. Pop, pop. It's gonna too much. His ass. Hari, pop. Hari, Amir ni, saya nak pop. Amir pun. Amir pun tanya, Jom, cikgu. Satu, dua, tiga. Alah, Amir! Let's go, bro. Dah. Eh, be careful, Hari kat situ. Give me that one. I stop now.